Alhamdulillah, hasil tangkapan pertama, fish on, menyalan, besar ya. Hari ini tak mancing jauh, so balik base camp jap, masak, cari bawang 3 ekor sebelum balik, cacing ni. Okay, kita akan masak Maggi Curry. Maggi Curry bawang. Piao. Ni 3 ekor. Okey, Maggi Curry. Ni curry malam tadi ada lagi. Penggalan ada. Kalui filet. So, kita akan tambahlah. Kalui filet. Ni curry. So, kena lah. Kalui filet. Makan hutan biar sedap. Marvelous Maggi. Tengok isi bawang. Panih ho, nak panih. Putih fresh. Oh, isi bawang fresh. Aku makan dulu lah. Okey. Nanti sambung.